berpisah. Hati takkan menipu, ternyata hatimu hanya kepadaku. Kasihku, adakah kau rasakan seperti ku rasa? Sayangku, kau perlahan tapi pasti mencuri bahagia dari hati nurani. Segala kelembutan yang kau berikan tetapi tak akan mengemis kasihmu. Biarkan ia sama waktu, jodoh kehendak Tuhan. Kasihku sekadar melaksanakan, utamakan cita-cita bersama. Manisku demi masa lalu berlinangan air mata.
وسلم عليه وعلى أجمعين وعلى علي كل وصحابة وقرابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح والدينا ومعلمنا وذوي خلقكم علينا أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Terpegun di jendela bila hujan gerimis senja, tak kulihat di hadapanku diriku dalam lamunan. Tiada lain yang tiba kesalku hilang gerimis sungguh mencengkam. Okey, cakap ini Manchester United punya bukan Liverpool punya. Thank you.
joget sikit, joget. Gelek sikit, gelek sikit.